Majlis Perbandaran Jaya mengucapkan banyak terima kasih kepada pihak MFA kerana telah memberi sebuah kapal terbang yang kita maklumkan yang nak dilupuskanlah, dan pihak majlis memohon kepada pihak MFA untuk memberi kapal terbang ini kepada pihak majlis, dan alhamdulillah MFA bersetuju memberi kita dan kita cek semula, dan kita akan letakkan sebagai satu arsha di Bulatan Seri inilah. Dan bagi kita peletakan kapal terbang ini melambangkan kita berada di kawasan airport, airport Batu Berendam kan. Jadi sekali lagi saya mengucapkan banyak terima kasih lah kepada pihak MFA. Mungkin lepas ni boleh bagi lagi satu lah, kita boleh letak di satu lagi bulatan di Dipertua hadapan airport. Terima kasih.